Video ni ditujukan khas kepada editor kita yang paling cantik dalam ML Studio. Okay, so hari ni kita nak bincang pasal sakit lutut. So kalau orang cakap pasal sakit lutut yang associated dengan sports injury, mesti semua orang akan fikir, oh, ACL tear, MCL tear, PCL tear, benda-benda tear tu lah. Kalau bukan tear pun, let's say lah kalau dia bukan sports injury, let's say macam kalau accident ke, kena trauma ke, semua orang mesti macam, oh, okay, kita kena suspect fracture dulu. Sebab fracture paling senang nak suspect. X-ray je dah boleh nampak. Tapi there's one condition of the knee, setelah kita exclude benda-benda yang lain, ni baru kita consider this diagnosis lah, which is runner's knee ataupun nama medical dia chondromalacia patella. So chondromalacia patella ni berlaku apabila someone tu dia punya patella tu tempurung lutut lah senang cerita. So apa yang jadi dekat orang-orang yang kena chondromalacia patella ni, dia punya tempurung tu deteriorate ataupun macam kena gesiran lah sampai tempurung dia tu rosak. By the name itself, chondromalacia ni macam inflammation of cartilage macam tu, and dia boleh happen anywhere, tapi in this case it happen in the patella lah. So macam mana boleh berlakunya chondromalacia patella ni, and kenapa nama dia runner's knee? So biasanya yang kena ni, of course, golongan yang paling selalu kena adalah runner's, sebab dia punya pergerakan dia tu, dia memang banyak main dekat lutut tau. Maksudnya macam, kan bila kita lari, patella selalu bergesel dan macam kena hentakan dan sebagainya, sebab tu dipanggil runner's knee. Tapi bukan semua orang yang kena condition ni adalah runner itself. Aku nak gelap. Okay, sebenarnya orang biasa boleh kena juga benda ni. Macam mana someone boleh kena chondromalacia patella ni? Okay, dia maybe kena chondromalacia patella ni sebabkan improper knee adjustment. Maksudnya dia punya lutut tu macam maybe tak straight lah, maybe dia tak align dengan anatomically betul. So sebab tu bila kita main sukan, tiba-tiba lutut kita tak align, lepas tu pop, kita punya patella tu macam tergeser. Okay, next, structural defect. Structural defect ni memang tak boleh nak buat apa. Maksudnya structure lutut kita sendiri yang menyebabkan kita lebih mudah untuk kena chondromalacia patella ni. Dia maybe congenital. Macam, yelah kan semua orang kan macam structure badan dia berbeza-beza. So maybe structure kaki pesakit-pesakit yang kena chondromalacia patella ni, memang patella dia tu akan sentiasa pressured. So dia akan lagi senang deteriorate lah, akan lagi senang terhakis lah, macam tu. Another cause yang mana orang boleh kena chondromalacia patella ni adalah trauma. In which tu senang lah, macam you kena pukul ke, kena accident ke, kena hentak ke apa ke, pun boleh jadi juga. Another reason macam mana orang boleh kena chondromalacia patella ni adalah low muscle mass, macam low muscle bulk dekat area quadriceps and also hamstring, dekat peha kita lah basically. So siapa yang muscle dekat peha dia lebih kuat ni, macam it's actually a protective factor for you untuk tak kena chondromalacia patella ni.